Boleh, boleh. Oh, okay, kembang sini. Agak sketchy. Slow. Sebab lepas. Slow, slow. Fish back. Okay, mo. Paddling. Climbing sikit, climbing. Allah takkan tukar gear. Oh, loose tanah. Pasir lah. Fish back lagi. Sketchy. Oh, tak ambil lah. Tu lah. Mana lah? Loose rock, sketchy. Gila dah paddling. Gila. Gila.